daripada Suhail Azmi membuka pintu perdagangan seluas-luasnya untuk China, memberikan impak besar. Bagaimana usahawan Malaysia perlu bersaing dengan China dan apa usaha kerajaan untuk membantu? Ya, dalam negara kita ini kita lihat orang Cina yang datang ke sini pada mulanya di waktu saya kecil-kecil lagi, mereka datang sebagai pekerja kasar, buruh-buruh kasar. Mereka membuat kerja menjual kandang barang-barang seperti tauge, taukwa, kandang di kampung-kampung Melayu untuk jual tauge, tauge, taukwa. Dan mereka membuat kerja kasar seperti membuat papan, gaji kayu untuk buat papan. Mereka kerja dalam bidang-bidang yang cukup rendah. Ramai daripada orang kaya Melayu mempunyai amah yang terdiri daripada orang Cina. Kebanyakan amah mereka ni ada pakaian tertentu. Mereka memakai baju putih, seluar hitam dan tocang. Itu dikenali sebagai amah. Dan kita banyaklah orang Melayu yang dulu kaya, mereka di mempunyai amah, boleh suruh macam-macam mereka ini buat. Tetapi kalau kita soal diri kita, apa sudah jadi kepada anak-anak mereka ini? Anak-anak yang orang buruh kasar dan amah ini, mana pergi mereka? Kalau kita rela untuk memeriksa, kita akan dapati bahawa mereka sudah capai kejayaan. Anak daripada buruh kasar ini sekarang ini ada yang jadi bilioner. Perniagaan mereka makin besar. Kalau dahulu kita cuma ada kedai saja, kedai-kedai berderet yang dikuasai oleh orang Cina, sekarang ini kita dapati bangunan pencakar langit juga dimiliki oleh mereka, tidak oleh kita. Kenapa pertumbuhan ini berlainan antara kita dengan orang Cina? Tentulah ada sebab-sebab tertentu. Sekali saya ulangi, sebab itu agak membosankan. Ini dengan orang-orang Cina yang ada di Malaysia yang mempunyai sikap yang boleh diterima oleh kita. Tetapi kalau kita bawa masuk 3 million lagi orang daripada benua Cina, apakah yang akan terjadi kepada kita? Mereka ini rajin, mereka ini cerdas, mereka ini berpengetahuan dalam bidang perniagaan. Mereka yang akan datang ini bukan daripada orang buruh kasar, tetapi orang yang sudah berjaya. Apakah mampu kita bersaing dengan mereka? Tak tahulah, saya ini mungkin dianggap sebagai pesimis yang memandang kepada yang buruk saja dan tidak yang baik. Tetapi saya yakin kalau kita terima masuk dalam negara kita 3 million lagi orang daripada benua Cina, maka kita akan kehilangan tempat kita. Mereka kaya akan membeli tanah kita, kita akan pindah semakin jauh daripada bandar sehingga kita ke pinggir hutan jika tidak dalam hutan. Inilah yang gambaran yang saya perhatikan. Kita tengok di Singapura. Singapura dulu milik kita, sekarang ini kita tak mampu nak kuasai Singapura kerana orang kita kurang kedayaan bersaing dengan orang Cina. Sebab itu kita tak boleh tambah lagi mereka ke dalam negara kita. Yang ada ini kita boleh bekerjasama, kita terima mereka sebagai warga dan kita harap kita boleh bekerjasama dengan mereka. Setakat ini dalam bidang politik kita masih boleh, tapi dalam bidang perniagaan kerana kekurangan tertentu yang ada kepada kita, kita tidak dapat bersaing dengan mereka.
Inilah tugas Kongres ini untuk meningkatkan keupayaan kita bersaing dengan kawan-kawan kita, warga negara yang sama yang terdiri daripada orang Cina. Kalau kita dapat bersaing dengan mereka, kita tidak takut dengan masa depan kita. Tetapi kalau kita di tahap yang ada sekarang ini dan kita buka pula pintu kepada mereka yang datang daripada benua Cina, saya khawatir kita tidak akan ada lagi dalam bandar. Hari ini pun kita akui bahawa tidak mungkin kita menang kalau diletakkan calon Melayu di tengah-tengah bandar. Kita sudah serah bandar ini kepada mereka kerana mereka berada di situ dan mereka adalah orang yang kaya daripada kita. Kita terpaksa bertanding di kawasan luar bandar ataupun di pinggir-pinggir bandar. Itu saja kemampuan kita. Tetapi akhirnya kita akan lari jauh daripada bandar dan tidak pun mampu bersaing dengan tambahan mereka jika dibuka pintu negara kita kepada mereka, kemasukan mereka. Tetapi untuk mereka masuk sebagai pelabur foreign direct investors, itu tak mengapa. Apa yang kita benar ialah mana-mana bangsa juga boleh masuk ke Malaysia ini sebagai pelabur asing yang akan melabur di Malaysia, mendirikan kilang-kilang dan bekerja dalam kilang-kilang ini perlu terdiri daripada orang Malaysia, bukan orang asing. Itulah foreign direct investment. Bukan dengan mereka memiliki tanah yang luas, membangunkan bandar yang mewah dan kita tak mampu nak beli barang satu rumah pangsa pun tak dapat beli kerana kita tak ada duit. Sebab itu kita perlu akui kelemahan kita dan kita selamatkan kita lindungi diri kita sehingga kita mampu bersaing dengan orang lain. InsyaAllah kalau kita berusaha betul-betul, kita boleh tingkatkan kemampuan kita bersaing dengan orang-orang lain. Sekian, terima kasih.